Assalamualaikum buat semua penonton. Di hari yang nirmala ini, saya Muhammad Afiq Najmi bin Muhammad Amran telah melakukan kajian lapangan dialek dan baku sebutan. Berikut merupakan rakaman video temu bual saya bersama dengan rakan saya yang berasal dari negeri Pantai Timur. Selamat menonton. Tak lain tak bukan siapa lagi kalau bukan saya Afiq Najmi. Okey baik, pada hari ini saya ingin menemu seorang rakan yang datang jauh dari sana ke bumi Kedah ini. Tak lain tak bukan siapa lagi kalau bukan. Perkenalkan diri saudara. Uh, nama saya Aiman Rahim bin Izuha. Berasal dari Kota Bang Kelate. Dari Kelate semua, semua. So, Okey baik. Saya nak bertanya tentang beberapa soalan beberapa soalan kepada saudara pada hari ini. Yang pertama, apakah perasaan saudara apabila julung kali, pertama kali menjejakkan kaki dan orang kata tinggal di sini untuk orang kata sambung belajar? Apa pandangan saudara tentang tempat negeri Kedah ni? Pandangan saya mengenai negeri Kedah ni, bila sampai ni saya teruja lah. Sebab saya akan uh, menjejakkan kaki, kaki saya di tempat orang. Okay? Saya ingat ikan belum sampai ni Dah agak kedah ni Yang sangat pekat Rupanya tak pekat sangat Biasa-biasa saja. -biasa saya masih boleh faham Dan bahasa Bagi kawasan ni Saya dengar tu agak dia um, Nak dekat Lebih kepada bahasa Melayu standard saja Tak sepekat negeri Kelatek lah Ada negeri sendiri Saya sangka ke kedah ni Pekat dia tu uh, macam dalam cerita-cerita hak dulu-dulu saya tengok ya. Okay? Dia cakap tu pekak ha. Lah. Tapi taklah pekak sangat. Masih dapat saya fahamlah. Okay, saudara masih faham lah Macam mana nak cakap penggunaan hang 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 dan sebagainya masih faham. Okey baik. Jelas di situ. Okey, kita beralih pula saudara dan saudari yang sedang menonton yang masih kekal setia di sana. Kita beralih pula kepada soalan yang seterusnya. Pada pandangan saudara, jikalau uh, sesuatu pembelajaran itu kita terapkan dialek kita terapkan dialek apa uh, dalam sesuatu pembelajaran tu dialek dan juga bahasa melayu standard jikalau kita menerapkan kedua-duanya dalam sesuatu pembelajaran tu bolehkah bagi saya untuk terapkan sekali tu kita sesuai lah ha, ha. Sebab ayah akan jadi cap waduk ya, Kata kata Jadi susah lah nak yeah, tu Nak gabung Kalau buat beras ringgit Contoh uh, bahasa Melayu standard ni dia standard saja. Ada ada kelas bahasa lain pula. Contohnya bahasa Kelate. Kelas Kelate tu okey boleh diterima. Kira ada orang yang berminat dengan bahasa Kelate tu, bolehlah masuk kelas tu. Macam lah hmm. Cuma nak gabung tu tak lah Untuk mencampur adukkan bahasa Melayu standard dan juga bahasa lorak ataupun dialek ni ha, eh, Tidak sesuai lah dalam sesuatu keadaan ha, ya. Okey baik, soalan yang terakhir Apakah makanan kesukaan uh, saudara Rahimi apabila berada di negeri Kedah ni? Makanan Kedah yang tak ada dekat negeri Kelantan uh, buat masa sekarang saya tak jumpa banyak sangat amal kene Tak ada di Kedah, tak ada di Kelantan. Banyak kes semua yang saya pernah jumpa Tapi yang bahagian yang cukup menarik bagi saya sini ialah uh, Cucu De Cucu De Cucu De dia. Ha. dia nak dekat dengan Calik Malah di Kelantan. Ha. Cuma Calik Malah ni dia cicah dengan uh, Calik. Calik yang kuah tu. Ha. sini menarik ya. Dia cicah dengan kuah kacang. Kuah kacang. Oh ya ha. Ya, Jadi, ya ha. Ya dia ha. Ya semua. Ya. Ya. Okey baik. Nampak. Orang Kelantan pun suka makan cucu udang dan kedah dah sekarang. Jadi itu saja buat masa ini. Insya-Allah pada hari dan mungkin pada masa yang sama kita akan bertemu lagi. Terima kasih saudara hari ini. Alright. Insya-Allah pada masa yang sama mungkin di tempat yang berbeza. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Penonton yang masih kekal setia di hadapan layar paparan skrin di sini kalian boleh melihat hasil transkripsi bait-bait frasa yang dilafazkan oleh saudara Rahimi dalam logat negeri Kelantan. Kita beralih pula kepada analisis perbezaan fonetik dan fonologi antara dialek Kelantan dengan bahasa Melayu baku. Yang pertama, aspek sebutan akhir vokal u menggantikan e daripada bahasa menjadi bahasa proses penyelihan vokal akhir iaitu penggantian vokal rendah a dengan vokal belakang separuh tertutup o oh, fenomena ini konsisten dalam banyak dialek pantai timur selain itu penggunaan sengawan nasalisasi pemandangi dan sajo di dalam bahasa melayu standard berbunyi pemandangan dan saja. Saya. terdapat nasalisasi vokal vokal diikuti konsonan sengau cenderung menjadi sengau juga baik mari kita telusuri pula perbezaan fonetik dan fonologi dialek kelantan dan bahasa melayu standard dalam bentuk ayat pula pemandangi saya mengenai negeri kedoh ni menjadi pemandangan saya mengenai negeri Kedah ni. Di sini berlakunya nasalisasi vokal, monoftongisasi dan glotal stop. Seperkara lagi, bila sapa ni saya teruja menjadi bila sampai ni saya teruja lah. Di sini pula berlakunya penyingkatan sampai dan nasalisasi vokal akhir. Tambahan lagi, sebab ake okay, menjejak ke okay, kaki saya di tempat ore, menjadi sebab akan menjejakkan kaki saya di tempat orang. Terdapat flapping alveolar dan ore menjadi orang. Kita teruskan lagi dengan huraian mengenai bagaimana pengajaran dan penyukuan sebutan baku boleh diintegrasikan dalam aktiviti kebahasaan di bilik darjah bagi membantu murid memahami kepelbagaian dialek. Aktiviti bacaan kuat dan sebutan berirama. Guru boleh meminta murid membaca petikan atau sajak dengan menekankan sebutan baku. Guru membimbing murid membezakan sebutan baku dengan dialek setempat. Contohnya, air, baku berbanding ayak, dialek utara. Aktiviti ini membantu murid menyedari perbezaan antara dialek dan sebutan standard Bahasa Melayu. Seterusnya, latihan perbandingan dialek dan sebutan baku. Guru boleh memperkenalkan perkataan yang sering disebut berbeza mengikut daerah. Murid membandingkan cara sebutan dialek mereka dengan sebutan baku, kemudian membincangkan sebab perbezaan berlaku. Aktiviti ini menanam kesedaran bahawa bahasa Melayu kaya dengan variasi, namun sebutan baku digunakan untuk komunikasi rasmi. Yang ketiga, permainan bahasa dan lakonan aktiviti seperti main peranan, teka sebutan atau kuis dialek boleh dijalankan. Murid menggunakan dialek dalam lakonan kemudian menukar kepada sebutan baku. Pendekatan ini menjadikan pembelajaran lebih interaktif dan membantu mereka menguasai sebutan baku secara semula jadi. Yang keempat, penggunaan rakaman audio atau video. Guru boleh memperdengarkan rakaman penutur dari pelbagai daerah dan rakaman sebutan baku. Murid mendengar, meniru dan mengenal pasti perbezaan. Aktiviti ini mengukuhkan kemahiran mendengar dan menyebut dengan tepat. Yang kelima, penulisan reflektif atau laporan ringkas. Selepas aktiviti lisan, murid boleh menulis refleksi tentang pengalaman mereka belajar sebutan baku dan memahami dialek lain. Ini membantu menggabungkan kemahiran lisan dan tulisan serta meningkatkan lagi kesedaran bahasa. Apa yang dapat saya simpulkan melalui refleksi diri yang saya perolehi ialah sebagai individu yang hidup dalam masyarakat majmuk Malaysia, saya berasa aman berbangga dan bersyukur kerana memiliki kepelbagaian dialek yang wujud dalam bahasa Melayu kerana setiap dialek mencerminkan identiti dan budaya sesuatu kelompok masyarakat melalui pembelajaran dan pemahaman terhadap pelbagai dialek saya belajar untuk lebih menghormati dan bertoleransi terhadap perbezaan bahasa yang digunakan oleh orang lain saya sedar bahawa penggunaan sebutan baku penting untuk penyatuan dan komunikasi rasmi. Namun, dalam masa yang sama, dialek perlu dihargai sebagai warisan budaya yang memperkayakan jati diri bangsa. Nilai hormat dan toleransi inilah yang menjadi asas keharmonian dalam masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Sekian sahaja buat masa ini. Jumpa lagi di lain waktu. Akhirul kalam, jika kata-kata itu doa, maka ungkapkan baik-baik frasa yang baik maknanya. Terima kasih. Assalamualaikum.